guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome back to my channel. Okay guys, assalamualaikum. So kepada korang yang baru dekat channel ni, nama aku Iqmal Noh. Dan kepada korang yang dalam dekat channel ni, mesti korang dah kenal aku kan? Okay guys, first of all aku nak cakap terima kasih kepada korang yang dah klik video ni, dan kepada korang yang dah subscribe, like, comment and share dekat YouTube channel aku. Dan jangan juga lupa untuk tekan lonceng tong. Sebab kalau korang terlupa nak tekan lonceng tu, kalau aku ada upload video baru nanti korang akan terlepas. Dan jangan juga lupa untuk follow aku dekat Allahumma social media platform, dekat Instagram, dekat TikTok, dekat YouTube. Jangan lupa untuk subscribe. Okay guys, so macam korang dah baca dekat thumbnail, macam korang dah baca dekat title juga, hari ni kita kembali lagi dalam segmen Noror. Okay, so Noror kali ni dia macam lain sikit. Apa yang lain tu guys? So cerita dia macam ni. Okay, aku sebenarnya ada buka dark web. Aku ada buka dark web. Lepas aku rasa macam nak beli something, tapi aku tak jadi nak beli. Macam tu sebab rasa macam benda tu berbahaya sangat kan. Lepas aku dah tengok satu YouTuber ni, dia viral dekat TikTok. Dia beli satu binatang ni. Okay, sebenarnya dia beli banyak benda dah. Sebenarnya dia beli banyak benda dekat di web, dark web ni. Aku tak tahu kenapa dia ni berani sangat. Okay, dia YouTuber Mat Saleh lah. Okay, biasanya YouTuber Mat Saleh ni memang ekstrim. Dia suka buat kerja-kerja macam tu guys. So, aku ada tengok dia ada beli satu binatang ni. Dia macam cacing. Dia macam cacing. Tapi sebenarnya dia parasite. Parasite tu apa? Parasite tu dia bukan binatang sebenarnya tau. Parasite dia ni macam tak bagus, faham tak? Bukan tak bagus lah. Apa benda ya aku ni. Parasite tu dia macam tak cakap nak cakap pembunuh bukan pembunuh guys. Dia macam benda yang tak elok. Kau faham tak? Parasite ni macam tu. So tanpa basa-basi, kita akan masuk dalam kisah diorang ni. Diorang pun ada YouTube channel tau. So kita akan, aku akan kupas cerita diorang ni dengan korang sekali. Nak dijadikan cerita macam tu, akan ada video daripada YouTube channel diorang juga, supaya lebih jelas untuk korang nampak. Nak dijadikan cerita macam tu. So lah, senang cerita, diorang ni beli barang daripada dark web. Parasite binatang, parasite cacing tu diorang beli. Dan apa yang jadi dekat diorang, jom kita masuk dalam cerita diorang. So dalam YouTube channel diorang ni guys, ada dua orang je. Diorang dua orang je, tak silap akulah. Sebab aku baru-baru je tengok, sebab video ni viral kat TikTok. So aku baru-baru je tengok YouTube channel diorang ni. Seorang ni nama dia Chester, seorang ni nama dia Parker. Macam tu. Chester Parker. Macam tu. Kita macam sebut-sebut masalah sikit lah. Nak ada jadi ceritanya macam tu. So aku rasa video tu berawal dengan macam ni. Diorang rasa macam diorang nak beli something dekat dark web. Faham tak? Diorang nak beli something dekat dark web. Konon-konon diorang nak beli binatang lah. Lebih kurang macam tu kan. Lepas tu diorang pun buka lah satu laman web dalam dark web ni. Lepas tu kat situ ada banyak, ada banyak orang kata macam jenis-jenis binatang yang diorang boleh beli. Ada kucing, ada cacing, ada anjing, ada ikan, spider, ada ikan besar. Lepas tu lagi satu tu yang macam pelik sikit, parasite. Dia macam tak pernah orang beli parasite, kau faham tak? Sebab parasite ni dia berbahaya. Dia membahayakan diri kita, dia membahayakan diri orang juga. Nak dijadikan cerita macam tu. Jadi macam tak ada kerja kalau dia nak beli parasite ni. Mula-mula si Parker ni cakap lah kan dekat kawan dia tu, kita nak beli apa ni? Lepas tu si Chester ni pun cakap, wah aku rasa macam nak beli parasite lah. Parasite ni macam best je. Lepas tu yang Parker tu cakap lah kan, kau dah kenapa nak beli parasite? Parasite tu ke benda tak elok? Takpelah, mana tahu best ke beli parasite? Mana tahu best badar. Dia tak tahu parasite tu boleh buat dia mati. Macam tu kan. So, haiwan-haiwan yang dalam dark web ni, diorang panggil exotic pets. Okay? Haiwan exotic. Maksudnya haiwan yang bukan selalunya kita tengok, dan haiwan yang bukan selalu kita boleh jumpa. Dah nama pun dark web, dah nama pun deep web kan. Jadi memang orang kata benda-benda yang ada dalam tu memang tak semuanya elok. Bukan tak semuanya elok, memang tak elok. So punya decide, diorang pun belilah binatang tersebut. Dia tekan dekat bahagian parasite tu, keluar macam-macam jenis macam-macam jenis bentuk parasite. Tapi memang macam cacing lah. Tapi cacing tu guys tak ada rupa cacing. Macam rupa cacing kerawit yang dalam tai tu. Kau faham tak macam tu? Dia macam buruk gila. Memang buruk. Kalau kau bela pun macam, itu binatang ke? Nama dia kau jangan cakap macam nama Yahudi mabuk. Sangat pelik nama dia. Korang tengoklah sendiri. Lepas tu ada sampai satu ni, dia ada tengok satu gambar ni, satu parasite ni, dia macam tertarik. Dia macam suka tengok gambar tu. Dia macam, jom ambillah badar. Dia kata macam tu kan, nak beli ni lah. The bad worm. Okay, the bad worm. Aku tak tahu kenapa nama dia the bad worm. Aku tak tahu kenapa nama dia macam tu. Tapi diorang pilih the bad worm ni dan diorang beli. Harga dia guys bukan murah-murah guys. Harga dia menjilat jari guys. Astagfirullah. $2,600. $2,600 guys. Dollar. Kalau convert tu tak silap aku, kalau kat Malaysia tu memang RM10,000 juga tu. RM10,000 juga. Haiwan macam tu, parasite macam tu, RM20,000 lebih, tak silap akulah. Lepas tu bila dia tekan, dia dapat tengok lah sikit. Orang kata macam haiwan ni untuk apa, dihidup macam mana kan, parasite ni kan. Okay, parasite yang dia nak beli ni, dia akan masuk ikut hidung,
macam shock masuk ikut hidung. Faham tak? Dia akan gulung-gulung kita punya otak lebih kurang macam tu. Aku tak faham kenapa tapi macam itulah. Aku kalau dah baca macam tu, tidak guys, tidak akan aku beli guys. Walaupun aku banyak duit, aku tak akan beli. Tapi diorang beli. Diorang beli. Yang si Parker ni tak nak beli tau. Tapi si Chester ni nak sangat beli kan. Dia macam nak beli, nak beli. So, lepas tu diorang pun belilah binatang. And then nak dijadikan cerita tu, nak dipendekkan cerita pun, diorang punya binatang parasite tu pun sampai dah depan rumah. Si Parker ni buka pintu, ambil lah orang kata binatang parasite tu daripada luar. Dia ada dalam kotak warna putih tak silap aku, berbalut dengan benda warna merah. Okay, so memang benda tu ada lambang dekat situ yang benda tu memang bahaya. Yeah, I'm sorry. Okay, get it. This thing's heavy, bro. Okay. Bukan macam budak-budak boleh beli celup-celup tangan dalam tu, tak boleh. Kau celup tangan dalam tu hilang. Jom bila dapat dong dah dapat kotak tu kan macam, "Eh, jom buka, oi, jom buka. Aku tak sabar nak buka ni kan." Lepas tu si Chester ni pun buka dengan si Parker ni. Dia bukalah kotak tu sebab nak tengok macam mana binatang yang diorang beli dengan harga yang mahal macam tu dekat dark web. Duduk belek-belek, duduk belek-belek benda tu si Chester tu kan. Dia belek-belek. Lepas tu dia macam celup-celup tangan di dalam tu tau. Kalau akulah kan, aku dah pakai sarung tangan guys. Sarung tangan yang getah yang tebal tu aku dah pakai tau. Dia tak pakai, dia duduk celup-celup tangan dia dalam terkelok-kelok-kelok gitu kan. Lepas tu nak dijadikan ceritanya, dia kena gigit. Careful. But may I put the gloves on? Hold on. Dude, look, it's dead. See? Is it? We got ripped off. What the hell was that? Bro! Are you okay? Dia kena gigit dekat jari. Okay, dia kena gigit dekat jari. Lepas tu yang si Parker ni pun cakap lah kat Esther. Wey, kau okay tak? Oh, tak apa, aku okey. Tapi yang peliknya, bila Chester kena gigit dengan kucing tu, kena gigit dengan parasite tu, dia macam tak nak tunjuk dekat kawan dia. Kau faham tak? Dia tak nak tunjuk dekat kawan dia bekas luka. Faham tak? Dia macam nak sorokkan sesuatu yang dia tak nak bagi tahu orang. And then waktu tu si Parker dengan si Chester ni pun macam dah tak ada apa-apalah. Faham tak? Dia macam okeylah, jomlah tidur. Lepas tu tiba-tiba Parker ni macam dengar Chester ni, dia macam bunyi macam dia tengah sakit, faham tak? Lepas tu dia pun masuklah bilik. Dia masuk bilik tengok si Chester ni berpeluh-peluh ni. Ketiak berpeluh-peluh, badan berpeluh-peluh macam tu kan. Macam dia sakit tau. Lepas tu si Parker ni cakap lah, "Jom Chester, kita kena pergi jumpa doktor ni," macam tu kan. Lepas tu si Chester cakap, "Tak nak lah. Tak apalah weh, tak nak lah. Innalillah," macam tu kan. Lepas tu si Parker pun paksa juga si Chester ni untuk pergi jumpa doktor. Dia nak dijadikan ceritanya tu, aku tak tahulah ni betul ke tak. Si Chester ni, dia ada doktor dia sendiri. So si Parker ni cakap lah, "Sejak bila kau ada doktor sendiri kan? Jomlah kita pergi klinik." Lepas tu tapi tak apa, "Jom kita pergi jumpa doktor yang Chester ada tu." Lepas tu diorang pun bawa lah kereta sampai dekat satu rumah. Lepas tu Parker ni cakap lah dekat Chester ni kan, "Kau ni sakit, kita pergilah klinik." Ni kita sampai dekat mana ni? Diorang ada sampai dekat satu rumah yang macam bukan klinik. Faham tak? Lepas tu dia cakap kat Chester, "Kau betul lah benda ni klinik." Lepas tu dia dapat, betul. "Inilah rumah doktor aku," dia cakap macam tu. Lepas tu dia sampai dekat rumah tu, diorang ni ketuklah pintu. Ketuk-ketuk tengok ada lelaki boncit buka pintu tengah makan makanan dalam tin. Lepas tu yang si Parker ni pun cakap lah, "Ni doktor ke kan? Tak gaya doktor pun, gaya Doraemon je macam tu kan." Tapi nak dijadikan ceritanya, Chester pun cakap, "Ni doktor, ni doktor." Lepas tu diorang pun masuklah dalam rumah tu. Rumah tu memang tak rumah lah. Macam tu lah, kalau korang tengok muka lelaki boncit tu, korang dah tahu dah lah. Memang dia tak geti mengemas rumah pun. Nak dijadikan ceritanya tu, doktor tu pun rawatlah si Chester ni. Kuno-kuno ni macam masukkan kamera isi dekat dalam apa ni, tengkorok ni kan. Dia masukkan, lepas tu dia tengok ada apa-apa tak. Memang ada cacing parasite dalam badan dia. Okay, bila parasite tu gigit dia jari dia, mungkin ada something yang masuk daripada jari dia tu melalui salur darah dia, mungkin masuk dalam badan dia. Sebab benda ni parasite. Dan nak dijadikan ceritanya, buat tu buat ni, tah macam mana punya cerita. Dia orang pun balik. Lepas tu doktor tu bagi dia ubat pil, ubat 2 pil warna merah untuk ditelan, untuk dimakan. Nak dijadikan ceritanya tu, si Parker dengan si Chester ingat dah tak ada apa-apa. Okay, so dia orang pun balik rumah, tidur macam biasa. Lepas tu tiba-tiba si Parker ni dengar lagi si Chester ni macam ada dengan macam bunyi something yang menakutkan. Lepas tu si Parker ni pun pergilah dekat bilik si Chester tu. Dia pergi dekat bilik si Chester. Lepas tu dia tengok Chester tengah macam menggerongkok, faham tak? Aku tak tahu macam mana nak cakap menggerongkok tu. Dia macam tengah
tenggeleng-geleng macam tu, kau faham tak? Dia selak je baju Chester tu, tengok benda tu dah ada dalam badan Chester. So, dijadikan ceritanya tu, diorang cari pula mana cacing tu. Cacing tu dah terlepas daripada dalam bekas dia tu dah pecah. Nak dijadikan ceritanya, korang tengoklah. Nak dijadikan ceritanya tu, rawat punya rawat punya rawat, parasite tu pun dapat dikeluarkan daripada badan Chester tu. Panjang dia tu panjang 3 kaki, tak silap akulah, 3 kaki kot. Panjang benda tu, panjang, bukan pendek-pendek. Nak dijadikan ceritanya, alhamdulillah, cerita syukur, si Chester ni tak ada apa-apa. Nak dijadikan ceritanya macam tu. So, diorang memang menyesal lah beli benda Allah ni dekat dark web ni. Nak dijadikan ceritanya macam tu. So guys, itulah dia cerita orang kata si Chester dengan si Parker ni. Okay, aku baru-baru je tengok YouTube channel dia ni. Nak dijadikan ceritanya, sebab mula-mula dia viral dekat TikTok pasal dia beli barang-barang dekat dark web. Aku nak beli sebenarnya, tapi bila aku tengok aja video diorang, memang terbatal lah niat aku nak beli kan. Macam tu, takut weh, sumpah takut. Aku seorang pula tu, adik aku dekat Tahfiz. Ilham tak ada sekarang ni, dia dekat asrama. Jadinya macam aku tak ada geng nak buat, faham tak? Kan aku ajak Wawa kan, terberak pula dekat tepi tu kan. So tak apalah, kita batalkan niat nak beli barang dekat dark web pelik-pelik ya. So guys, kalau korang nak lagi konten macam ni, korang just komen dekat bawah. Okay, semoga korang sentiasa berada di dalam lindungan dan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga kita berjumpa di dalam konten-konten seram noror ataupun konten-konten yang akan datang. So bye.